Inspirasi di belakang potong gula ini dia disebabkan oleh mak kami. Dia hidap pre-diabetik ataupun pra-kecing manis. Saya Anas Lufi bin Norman dan saya ialah co-founder kepada Potong Gula. Potong Gula ialah syarikat keluarga saya dan kami telah mencipta pelbagai jenis makanan harian rendah kalori seperti minuman buah, minuman coklat, 3-in-1 coffee dan juga pemanis stevia. Pencapaian terbaik syarikat Potong Gula ialah adik saya Amira Jasmine Norman telah berjaya mencipta susu pekat manis tanpa gula putih yang pertama di dunia di rumah kami. Kami buat Potong Gula sebab kami perasan bahawa makanan harian mengandungi sangatlah tinggi kandungan gula dia. Jadi kami ingin menghasilkan produk yang lebih sihat kepada pengguna. Ada satu customer ni, dia baca dah ada dulu sebelum dia makan. Lepas tu dia makan macam biasa, lepas tu dia ambil, dia minum teh tarik Potong Gula. Dan bila dia baca bacaan darah dia sekali lagi, bacaannya ialah paras normal. Pada mulanya, produk kami pengeluaran sangat sedikit dan pasaran tak dalam meluas. Melalui program Superb Teraju bersama Bioeconomy Corporation, kami telah berjaya memasarkan produk kami dengan lebih meluas dan menghasilkan lebih banyak produk di bawah jenama Potong Gula. Kami di Potong Gula ingin sangat bekerjasama dengan semua orang. Kami ingin bekerjasama dengan bisnes-bisnes kecil yang lain, SME. Kami ingin bekerjasama dengan pasar raya besar. Kami ingin bekerjasama dengan kedai mamak, dengan restoran, hotel dan juga semua pengusaha makanan untuk mereka tukar dan buat pilihan yang lebih bijak. Jadikan pilihan Potong Gula ataupun pilihan yang lebih sihat untuk sebagai satu pilihan lain ataupun pilihan yang pengguna boleh dapat di mana-mana mereka boleh pergi. Kami ingin memastikan bahawa produk makanan harian rendah kalori dan produk yang lebih sihat mampu dibeli oleh semua orang.